bersuara ke Bali. 133 peserta konvoi Kembara Merdeka Jalur Gemilang dari Terengganu sudah memasuki Pahang petang tadi. Mereka disambut dalam majlis khas yang disempurnakan Menteri Luar Datuk Saifuddin Abdullah di Sekolah Kebangsaan Balut Kuantan. Ayu Nurihan Saleh ada laporannya. Menurut Datuk Saifuddin, konvoi Kembara Merdeka Jalur Gemilang perlu dilakukan secara berterusan sebagai usaha menanam semangat cintakan negara terhadap semua lapisan masyarakat. Malah program seperti ini juga perlu dipupuk daripada zaman kanak-kanak agar semangat cintakan negara dapat disemai dalam jiwa mereka seawal usia. Saya rasa Kembara ini mendapat menarik minat rakyat, terutamanya orang-orang muda, sebab nampak segak, bergaya, ya, cergas. Itu juga lambang kemerdekaan, ya, dan saya doakan berjayalah program ini sampai ke kemuncaknya nanti, insyaAllah. Beliau turut menggesa semua masyarakat, terutamanya di Pahang, menyambut baik program seperti ini. Ini negeri Tok Gajah, ya. Orang Pahang dia ada semangat dia yang tersendiri, dan jiwa pejuang Pahang itu boleh disemarakkan. Ini boleh mencetus orang kata inspirasi, terutama untuk anak-anak muda. Pelbagai program disediakan sepanjang majlis ini seperti pemeriksaan kesihatan, pameran anjuran polis diraja Malaysia dan tentera laut diraja Malaysia. Peserta jelajah akan meneruskan perjalanan ke daerah Kuantan, Pekan dan Rompin sehingga esok sambil mengedar jalur gemilang kepada penduduk. Dari Kedah, Perlis, Kelantan, Terengganu, konvoi Kembara Merdeka Jalur Gemilang ini meneruskan perjalanan ke negeri Pahang pula. Dan pada hari ini, sambutan begitu meriah, yang cukup meriah daripada masyarakat Balut. Untuk hari ini dan esok, konvoi ini akan meneruskan perjalanan di daerah Kuantan, Pekan dan Rompin untuk mengedarkan jalur-jalur gemilang sempena Bulan Kebangsaan ini. Dan selepas itu, mereka akan meneruskan perjalanan ke Johor bermula dari Mersing. Sayangi Malaysia. Sayangi Malaysia. Ayu Nurihan Saleh untuk berita RTM.